Empat ahli lembaga pengarah dan seorang pengurus bengkel Yip Chi Seng and Son Sendirian Berhad dihadapkan ke Mahkamah Sesyen Selayang Selangor berhubung kes pembuangan bahan berbahaya ke dalam Sungai Gong Rawang. Empat ahli lembaga pengarah yang juga adik-beradik iaitu Yip Kok Wai, Yip Kok Moon, Yip Kok Queen dan Yip Kok Weng serta pengurus bengkel Hu Vun Leong mengaku tidak bersalah terhadap dua pertuduhan yang dibacakan di hadapan Hakim Syafira Muhammad Said. Bagi pertuduhan pertama, kesemua mereka didakwa dengan niat bersama telah melakukan khianat dan menyebabkan bahan buangan yang mengandungi bahan berbahaya daripada bengkel Yip Chi Seng and Son Sendirian Berhad dilupuskan ke dalam alur air yang akan mengalir ke dalam Sungai Gong Rawang dengan mengetahui bahawa ia akan menyebabkan susut bekalan air bagi minuman manusia. Perbuatan itu didakwa dilakukan di premis terletak di Jalan Batu Arang Kampung Sungai Dua Rawang antara 2 hingga 3 September lalu. Pendakwaan mengikut Seksyen 430 Kanun Keseksaan memperuntukkan hukuman penjara 5 hingga 30 tahun dengan denda atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Bagi pertuduhan kedua pula, mereka dengan niat bersama telah melepaskan bahan buangan yang mengandungi bahan berbahaya daripada bengkel sama ke dalam alur air yang akan mengalir ke Sungai Gong tanpa lesen. Selepas mendengar hujahan kedua-dua pihak, Hakim Syafira tidak menawarkan sebarang jaminan dan menetapkan 27 Oktober depan bagi sebutan semula kes.